Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuba tengok kat depan ni, cantik sangat. Masya Allah. Tengok macam langit tu kan, dia macam, oh my god. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi laili wan nahari la ayatin lil abad. Cantik. Oh my god. Allahu akbar. Masya Allah. Kenapa jadi macam tu? What the phenomenon that caused the this effect kan? Macam mana? Kenapa jadi awal ni macam ni? Adakah sebab meteor semalam? Unfortunately, kita tak dapat tengok meteor semalam disebabkan pagi ni awal pada pukul 10 lebih semalam langit clear. Cantiknya. Masya Allah. Alhamdulillah. What a lovely morning ah, with this view. Cinta yang bukan selamanya.